karya, mencipta koreografi. Saya ingin berkongsi tentang kesenian, kebudayaan Zapin itu sendiri dan bagaimana sebenarnya falsafah dalam tarian Zapin itu daripada sebuah kesenian yang datang daripada Arab melalui proses asimilasi sehingga ia menjadi sebagai suatu kesenian dan tradisi Melayu Malaysia sebagai suatu usaha menjaga atau dan memelihara kebudayaan cara hidup kita. Persepsi menari tentang lelaki lembut ni sebenarnya sangat subjektif. Tari tradisi itu ada ciri khas bahawa lelaki perlu kelihatan seperti ini, perempuan seperti ini. So, bila dia terlibat, itu kerana dia minat kesenian. Dia menjadikan itu sebagai satu hobi ataupun dia punya aktiviti. Semoga seni tari Zapin ini tetap mekar, tetap dipandang sebagai satu kesenian yang tinggi, tetap dipelihara sebagai satu kesenian yang mahal harganya supaya generasi-generasi akan datang akan terus aktif memelihara Zapin, bukan kerana Zapin itu sebagai bidang untuk kita menari, tetapi kerana Zapin itu adalah sebahagian daripada kesenian yang membentuk identiti kita masyarakat Melayu di Malaysia.